Nama dia sama dengan namaku, kemudian dalam masa yang sama juga, dianya pula ayah dia sama dengan nama ayahku. Akan ada khalifah di akhir umatku yang akan memberikan harta yang tak terhitung jumlahnya. Bagi bagi bagi. Pada saat mana Imam Mahdi tu datang, maka dalam keadaan orang dapat harta-harta yang banyak. Pemberian yang orang perasaan masing-masing tak ada nak dengki dengan orang tu, tak ada nak dengki dengan orang. Itu. Bila datang Imam Mahdi, keluar yang disebut dengan hujan akan turun dan akan keluar simpanannya, menumbuhkan tanaman-tanaman, harta yang melimpah ruah dan banyak ternakan-ternakan mula hidup di saat itu. Ha nah, ingat ya, bila bila berlaku dua gerhana, satu gerhana bulan, satu lagi gerhana matahari dalam dalam bulan Ramadan, di awal bulan Ramadan dan di pertengahan bulan Ramadan. Tiba-tiba berlaku gerhana ni Menunjukkan bagaimana nak datangnya Imam Mahdi Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala wa ashrafil as anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanakala ilmalana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbi syahli sadri wa yasirli amri Wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اما بعد sahabat-sahabat dan um sahabiah sahabiah dan juga seluruh sahabat sahabat yang menunggu saat yang sebegini tamanya um, marilah sama-sama kita mengaturkan rasa syukur yang tak terhingga kita kepada Allah di atas peluang kita berbicara tentang tanda-tanda besar bila saat dekatnya berlakunya kiamat yang kita masih lagi membicarakan tentang uh, bila hari yang Allah nak tutup alam ini, lalu Allah jadikan pada masa itu dipanggil masa-masa yang menghampiri dengan hari kiamat. Kita berbicara tentang tajuk ini dah panjang sebelum daripada ini, uh, di mana kita bagi tahu tanda-tanda nak berlakunya kiamat ini. Dan hari ini, insya Allah kita akan mulakan dengan Tanda yang pertama tanda besar nak berlakunya hari kiamat ini munculnya Imam Al Mahdi dan uh, ke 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 khalifah yang khalifahan yang ada daripada Imam Mahdi ini dan hari ini kita akan bicarakan tajuk ini tentang mengenai siapa Imam Mahdi ini bagaimana keadaan dan bagaimana suasana yang kita akan lalui pada masa yang demikian Berdasar pada hadis-hadis hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kedua akan berlakunya Al-Mulhamatul Qubra dan penaklukan kota Konstantinopel. Yang ni tanda yang kedua dan tanda yang ketiga di mana keluarnya Dajjal iaitu Al-Masih dan juga Ad dajjal Masih Dajjal ini. tu tanda nak berlakunya kiamat sangatlah. Turunnya Nabi Isa bin Maryam AS dan di waktu mana nak berlaku kiamat ni, dekat-dekat nak berlaku kiamat ni, turun Nabi Isa AS. Dan yang keempatnya, yang kelimanya keluarnya yakju jawamat juj Yakju jawamat ni keluar Bila keluar yakju jawamat Tanda-tanda dekat nak nya kiamat Tanda besar dan berlakunya bumi ini keluar asap Asap-asap mula berkepul keluar Yang dimaksudkan asap ni ada yang sebut ialah Gunung berapi dan sebagainya Ataupun goncangan demi goncangan Matahari mula terbit daripada barat Tanda yang ketujuh Di mana matahari mula terbit daripada barat Kemudian tanda yang ke-8, keluarnya binatang yang melata. Binatang-binatang berbisa yang mula keluar daripada peruk -peruk bumi ini. Yang mula merayau dan di saat ini menggigit manusia-manusia yang degil dan engkar. Kemudian di mana tanda yang ke-9, Islam mula dalam keadaan yang semakin terpinggir. Islam mula terpinggir. Kemudian Al-Quran mula diangkat. Dan manusia kembali kepada masa jahiliah dan sibuk menyembah berhala. Ini tanda-tanda nak berlakunya kiamat. Tanda manusia dah mula jauh daripada Islam. Kemudian sibuk dalam keadaan masing-masing. Mula dalam keadaan nak, nak, sembah berhala dan sebagainya. Kemudian tanda yang ke-10. Mula Kaabah diruntuhkan. Kehancuran Kaabah. Kaabah diruntuhkan. Kemudian yang ke-11. Penenggelaman bumi di tiga tempat. Bumi ini akan jelus ke dalam dalam tanah ni daripada tiga tempat insya-Allah kita akan sebut nanti yang ke-12nya angin lembut yang mula mengangkat roh orang-orang mukmin. Orang-orang mukmin ni pun Allah matikan mula keluar roh masing-masing ni daripada jasad-jasad orang yang soleh. Ini Allah nak matikan dulu orang-orang soleh ini. Kemudian yang akhir sekali api yang keluar daripada pusat kota Adun yang mengiringi manusia menuju pada bumi mahsyar. Ha, mula keluar api, mula pecah alam ini Allah Subhanahu Wa Taala mulakan untuk menghancurkan alam ini sedikit demi sedikit. Insya-Allah kita mulakan perbincangan pada kali ini ialah tentang kemunculan Imam Mahdi dan kekhalifahan Imam Mahdi ini sendiri. Dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut tentang mengenai bagaimana Allah nak hancurkan alam ini. Allah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut la tazhabud dunya hatta yamlikal arab rajulun min ahli baiti yuati usmuhu ismi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dunia ini tidak akan berakhir sampai bangsa Arab dipimpin oleh seorang laki-laki daripada keluargaku yang namanya sama dengan namaku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Ha, ini ni tanda nak berlakunya kiamat di mana negara Arab akan dipimpin oleh Imam Mahdi. Ha tu bahasa yang yang mudahnya untuk kita fahami perkara demikian. Kemudian um, perbincangan tentang Imam Mahdi ini panjang. Dalam dalam hadis-hadis sahih tentang Imam Mahdi dan kekhalifahan Imam Mahdi ini disebut dalam beberapa hadis. Ha, saya cuba sebut beberapa hadis. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut tadi, yang pertama hadis yang saya baca tadi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut la tazhabud dunya hatta yamlikal arab rajulun min ahli baiti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut tidak akan Allah buang dunia ini ataupun Allah hancurkan dunia ini kecuali negara Arab dipimpin oleh uh, orang yang daripada keturunan aku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam yamlikul arab rajulun min ahli baiti daripada keluarga-keluargaku Wa tu usmu ismi dan dia menggunakan nama-namaku uh, Itu nama Muhammad Muhammad dan katanya yang alim ulama sebutnya Imam Mahdi itulah yang digunakan demikian hadis-hadis yang cerita tentang mengenai mengi Imam Mahdi ni ada lebih kurang 26 orang sahabat yang cerita perkara demikian ada banyak dan para alim ulama dia bincang panjang dah dalam bab tersebut cuma saya nak baca je pandangan-pandangan ulama ni tentang Imam Mahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi laulam yabqa min ad-dunya illa yawmun latawwal Allahu dhalika al-yawm hatta yab'ath Allahu rajulan minni aw min ahli baiti Yuwati usmu ismi wasmu abihi ismu ismu abi yamlaul ard qistan wa adlan kama muliat jawran wa zulman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut andai dunia ni hanya tersisa sehari lah saja lagi pasti Allah akan memanjangkan hari itu sampai dia mengutuskan seorang laki-laki daripada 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 ku ataupun daripada keluarga ku yang namanya sama dengan nama aku dan nama ayahnya sama dengan nama ayahku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Nama dia sama dengan nama aku, kemudian dalam masa yang sama juga, dianya pula ayah dia sama dengan nama ayahku. Ia memenuhi bumi dengan kebajikan dan keadilan. Orang yang sebegini ni datang, dia datang dia akan kerja dia akan tolong orang dan juga akan melaksanakan keadilan. Sebagaimana ia bumi telah dipenuhi dengan kesewenang wenangan dan kelalaian kelal uh, kelaliman sebelum daripada ini. Uh, ini disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, um, uh, yakni Rasulullah al-Mahdiyun minni ajl aj, ajlal jah, jabhatin um, aqnal anfi yamla'ul ardi kistan wa adlan wa adlan kama muli'at jawran wa zulman yamliku sab'a sinin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut Al-Mahdi berasal daripada keluarga ku. Siapa-siapa yang, yang dia sampai di saat itu, dia jadi Imam Mahdi. Dia dikenangan keluarga ku. Kening dia lebar. Rasulullah sebut demikian. Al-Jabhati Aqna. Manakala kening dia lebar. Hidung dia mancung. Rasulullah sebut, Al-Anfu Yamla'ul Ard. Kemudian ia akan memenuhi bumi dengan kebajikan dan keadilan. Kestan wa'adilan. Ha, ini tanda Imam Mahdi. Dahi dia, dahi dalam keadaan lebar. Lebar dahi dia. Kemudian kening dia tersebut. Kemudian hidung dia mancung. Kemudian dia pula melakukan kebaikan. Penuh dengan keadilan. Kemudian, Kama muliat jawran wa zulman. Sebagaimana bumi ini telah dipenuhi dengan keburukan sebelum daripada ini dan sebelum daripada ini ia akan berkuasa selama tujuh tahun. Ha, Imam Mahdi ini dia akan datang kemudian dia akan memiliki Selama mana dia akan berkuasa tu? Selama lebih kurang tujuh tahun. Tujuh tahun masa yang ada pada dia. Rasulullah SAW bersabda lagi. al mahdi min min inz, min inzati min waladi Fatimah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut min itrati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut al-Mahdi berasal daripada keturunan aku, daripada keturunan anak Fatimah. Ha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Dalam hadis yang lain, Rasulullah sebut, ni hadis-hadis yang kita baca, hadis-hadis yang sahih. Yang disusun untuk nak cerita tentang ini, akan ada datang bila dunia nak kiamat, datang orang yang paling salih, orang yang alim. Imam Mahdi. Iyakruju fi akhir ummatil mahdiyun. Yasqih Allahul ghais. Wa tukhrijul ard. Nabataha. Wa yu'ta. Wa yu'ta'l mal. Sahahan. Wa taktur wa taksurul masyatu wa ta'azzamul amatu ya'ish ya'ish sab'an aw samaniyan yakni hijajan Imam Mahdi itu akan keluar pada akhir zaman Rasulullah sebut Yakruju fi akhir ummati al mahdi akan keluar di kalangan umat aku yang terakhir Imam Mahdi dalam keadaan akan menurunkan Allah akan turunkan hujan untuknya dan bumi akan menumbuhkan tanaman-tanaman hujan turun dalam keadaan yang rahmat kemudian bumi pula tumbuh tanam-tanaman harta benda akan dibahagi-bahagi secara tepat ha, wa yuqtal mal sahahan dalam keadaan yang dibagi harta benda dalam keadaan sempurna kemudian banyaknya ternakan orang sibuk membela kambing membela lembu membela yang jadi membela ayam dan sebagainya dan umat akan menjadi mulia Saat mana Imam Mahdi datang tu, selama lebih kurang tujuh tahun, umat akan jadi rasa mulia. Senang. Dia ia hidup selama tujuh ataupun lapan tahun saja. Ha, masa nak berlakunya kiamat. Dalam hadis yang lain, Rasulullah SAW bersabda. Yakunu fi akhir ummati khalifatun yahsil mal wala ya'udduhu adda. Akan ada khalifah di akhir umatku yang akan memberikan harta yang tak terhitung jumlahnya. Bagi, bagi, bagi. Ha, saat mana Imam Mahdi itu datang, maka dalam keadaan orang dapat harta-harta yang banyak. Pemberian yang orang perasaan masing-masing tak ada nak dengki dengan orang tu Tak ada nak dengki dengan orang. Ini masa yang indahlah. Dalam catatan hadis tersebut, saya bertanya pada Abu Nazrah dan Abu Al-A'la. Ha, ditanya demikian. Apakah menurut kalian ia adalah Umar bin Abdul Aziz? Mereka menjawab, bukan. Bila bila satu saat sahabat-sahabat tanya Ini tanda macam ni Ini pernah berlaku sebelum daripada ni Itu Umar Abdul Aziz Lalu dijawab bukan Bukan zaman Umar Abdul Aziz Maknanya zaman yang mendatang Dalam hidup kita yang akan datang InsyaAllah mudah-mudahan kita sempatlah Masa demikian Rasulullah SAW bersabda lagi Al-Mahdiyun minna Ahlal bait Yuslihu Allahu fi laylah Laylah Al-Mahdi itu berasal daripada kami Rasulullah sebut demikian. Ahlul bait dia di kalangan keluarga Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. Ini hadis Rasulullah cerita ni. Imam Mahdi itu datang daripada keluarga Rasulullah. Ha ni kemudian Allah akan menjadikan baik dalam satu malam. Mal satu malam je berubah alam ini akan jadi baik terus. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi. Cerita tentang Imam Mahdi. Ni. Bila bila sampai saat itu ingat betul-betul nasihat yang kita bicarakan pada saat ini. Tuan -tuan إذا رأيتم الرايات السوداء السوداء قد أقبلت من خرسان فأتوها ولو حبوا على الثلج فإن فيها خليفة الله المهدي جيكا كاليان تلح مليها بندر هتام خراسان بدو خرسان kalian, إذا رأيتم الرايات السود سود قد أقبلت من خرسان Bila satu ketika kalian tengok ada bendera hitam keluar daripada Khurasan. Khurasan ni dekat dengan Iran. Kawasan Iran tu dekat dengan Syria. Tuan-tuan, kawasan tu lah. Kawasan orang-orang alim berada di kawasan tersebut. Dalam keadaan yang keluar daripada Khurasan, datangilah dia. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut. Qad akbalat min Khurasan fa'tuha. Kamu kena bersama dengan dengan bendera hitam tersebut. Yang datang daripada Khurasan walau habuan walaupun dalam keadaan merangkak Rasulullah sebut alal salj di atas salji salji kerana di sana Rasulullah fa inna khalifatullahil mahdi kerana dia datang membawa khalifah daripada Allah Imam Mahdi yang datang ini ha ni ingat pada di kita ni tentang mengenai keadaan yang berlaku pada bila dekat nak dunia kiamat akan datang keluar bendera hitam daripada Khurasan dan kemudian dia menyebut bahawa di Imam Mahdi. Ya, kawasan Khurasan ni perang sekarang kan Syria, kawasan di kawasan-kawasan dekat-dekat dengan kawasan tu tu, kawasan yang disebut dengan peperangan yang sedang berlaku. Ini ha, ni di antara tanda-tandalah. Abdullah bin Haris meriwayatkan bahawa Rasulullah bersabda, Rasulullah sebut, manusia akan keluar daripada arah timur mengikut Imam Al-Mahdi. Mengikut Al-Mahdi iaitu pemimpin mereka. Rasulullah sebut demikian. Imam Mahdi ini akan keluar menjadi pemimpin kita. Pada masanya, hujan akan turun dan bumi mengeluarkan simpanannya. Bila datang Imam Mahdi, keluar yang disebut dengan hujan akan turun. Dan akan keluar simpanannya. Menumbuhkan tanaman-tanaman harta yang melimpah ruah dan banyak ternakan-ternakan mula hidup di saat itu. Nah, ini tanda-tanda nak berlakunya kiamat. Imam Mahdi keluar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi latam la al ard jawran wa zulman fa muli'at jawran wa zulman ba'athallahu rajulan minni ismuhu ismi fayamla'aha qistan wa adlan kama muli'at jawran wa zulman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut akan penuh bumi ini dengan jawran wa zulman dalam keadaan yang penuh dengan dengan benda-benda yang buruk dan juga kelalaian dan juga kezaliman. Pada saat itu, Allah Subhanahu wa taala akan hantar mi rajulan minni, lelaki yang datang daripada keturunan aku, nama dia sama dengan nama aku. la'aha qistan, dia akan memenuhi bumi ini dengan keadilan dan kemakmuran. Kama muli'at jawran wa zulman, sebagaimana bumi ini telah dipenuhi sebelum daripada ini kelalaian dan juga Keburukan, kebobrokan dan sebagainya Maka lepas benda tu diganti Yang buruk diganti dengan yang baik Zaman kita ni zaman baik ke buruk tuan-tuan? Zaman buruk kan? Bila kita zaman buruk Maknanya kejap lagi akan datang Imam Mahdi Itu ha, cara yang kita kena faham lah Kalau orang tanya Bila Ustaz nak berlakunya Imam Mahdi ni? Ha, lepas pada habis yang buruk ni Bila orang tengok yang jahat Yang jahat tu baik Maknanya buruk je lah ni zaman, zaman kita ni zaman orang yang yang hidup dia dalam keadaan yang mencuri itu dianggap baik. Orang yang berzina itu dianggap baik di, di, kalangan kita. Orang kita dia anggap demikian. Maka tanda-tanda nak timbul Imam Mahdi itu sendiri. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Bersabda, Rasulullah sebut, "Kaifa antum idza nazala ibn Maryam fiikum wa imamukum minkum?" Bagaimana keadaan kalian? suatu ketika nanti Jika Nabi Isa bin Maryam turun di antara kalian lalu imam kalian daripada golongan kalian yang dimaksudkan imam kalian itu daripada golongan kalian itu adalah imam mahdi itu sendiri nah kita rengkahkan saja kita sebut bagaimana kelahiran imam mahdi ini riwayat yang paling benar dan sahih al mahdi lahir di Madinah di Madinah seperti yang diriwayatkan oleh Abu Nuaim daripada Ahmad daripada Ali bin Abu Talib Ha, sebut demikian. Riwayat yang sahih kata, Imam Mahdi ni lahir di kota Madinah. Ha, dia lahir di kota Madinah. Al-Qurtubi menyebut dalam kitab Tazkirah, bahawa ia dilahirkan di, ne di negara Morocco. Ha, Morocco. Tempat yang, yang lahir ni Imam eh, Imam Mahdi. Sebahagian lagi mengatakan, ia lahir di Andalusia. Ada ha, yang berpandangan, lahir di Spain. Di Andalusia. Tetapi riwayat yang paling sahih menyebut, bahawa ia dilahirkan di Madinah tul Munawarah. Ha, tu berbeza-beza pandangan lah. Kalau datang pun, yang pentingnya ha, dia datang tu dalam keadaan yang menunjukkan dia kealiman, kewarakan dan kebaikan yang terusan. Yang melakukan suasana hidup manusia. Ani ha, ni nak gambarkan keadaan Imam Mahdi. Bagaimana sifat Imam Mahdi dalam riwayat yang sahih disebut tentang sifat yang bahawa ia adalah seorang lelaki, seorang lelaki. Ha, jangan pula ada seorang perempuan yang pergi mengaku dia Imam Mahdi. Jangan. Ha, jangan. Jangan buat tu. Jangan buat pelik dia panggil. Keningnya dalam keadaan lebar. lebar. Kening dia tu lebar. Hidung dia mancung. Alis, alisnya tipis memanjang. Alis mata dia tu tipis memanjang ke belakang. Kemudian dalam keadaan ke, dan keduanya terpisah. Di antara alis mata dia tu terpisah. Ha, tidak kata rapat, metangkuk. Tidak tanda Imam Mahdi. Bola matanya hitam dan besar. Bola mata dia tu hitam dan besar. Gigi depannya bersih berkilat. Di pipi kanannya ada tahi lalat hitam. Di pipi kanan dia. Wajah dia bersinar seperti bintang yang cemerlang. Wajah dia tu nampak dalam keadaan yang hitam. Bintang yang cemerlang. Bersinar dia. Wajah dia. Kita tengok wajah dia. Allah cantiknya. Janggut dia tebal. Di belakang dia ada tanda seperti tanda Nabi SAW. Kedua pehanya kurus dan warna kulitnya seperti warna orang Arab. Kulit dia, kulit warna orang Arab. Badan dia seperti orang Israel. Badan dia tegak bagaikan orang Israel. Bicaranya agak berat. Ha, dia cakap tu menekan. Cara, cara dia cakap tu menekan ke dalam sikit. Jika ia lambat berbicara, ia memukul peha kirinya dengan tak tangan kanannya kalau tak terkeluar dia nak suruh suatu benda tu payah nak keluar dia tekan peha kiri dia dia pukul peha kiri dia dengan tangan kanan dia dia tepuk tuan-tuan dia ambil tangan kanan dia dia tepuk ah ha, dia tepuk dia ada orang yang aa, orang yang payah nak bercakap ni kadang-kadang dia ada tanda-tanda dia dia tu hmm dia tu kadang-kadang mm, ha, tanda dia hmm dia tu payah tu ingat ya Tan tangan kanan dia pukul peha kiri dia. Ha, dia pukul. Perhari kiri dia. Ha, cara dia nak cakap. Umurnya 40 tahun. Atau dalam riwayat antara 30 sampai 40 tahun. Umur dia di antara 30 tahun hingga 40 tahun. <tid> siapa yang umur 40 lebih dah sekarang ni jangan mengaku Imam Mahdi. Jangan pelik. <tid> jangan buat pelik dia. Dia khusyuk kepada Allah seperti khusyuknya burung nas dengan sayapnya. Akhlaknya mirip. Mirip betul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perangai dia tersebut. Tanda-tanda Imam Mahdi ni apa dia? Di belakang dia ada tanda seperti tanda kenabian Rasulullah SAW. Ha, di belakang dia tu ada tanda khatumun nubuwah. Macam tanda kenabian Rasulullah. Tapi dia bukan tanda kenabian, tanda kat belakang. Ia akan berkumpul dengan Nabi Isa bin Maryam AS. Dan Nabi Isa akan salat di belakang Imam Mahdi. Itu ha, tanda. Dia bergabung dengan Nabi Isa. Dan Nabi Isa berada di belakang Imam Mahdi. Semayang di belakang Imam Mahdi. Bumi akan mengeluarkan hasil uh, hasil yang banyak daripada sumbernya. Mula mula keluar. Bumi mula keluar. Keluarkan daripada tanah. Daripada tanah ni keluar hasil yang banyak. Seperti tiang-tiang daripada emas. Keluar tiang-tiang yang diperbuat daripada emas. Keluar daripada tanah ni sendiri. Tiba-tiba antar tanah ada. Lepas pada banjir besar ada. Misal contohnya. Ini di antar tanda ia akan menggayakan hati manusia. Ha, dia dan banyak berkah di muka bumi ini. akan keberkatan tu banyak. Pergi ke Kelantan ada, pergi ke Selangor ada, pergi ke Pahang ada, ada semua. Simpanan Kaabah yang terpendam akan dikeluarkan kemudian dibagi-bagikan di jalan Allah. Bila keluar aja dia bagi, dia bagi bagi semua orang dapat layak-layak ni. Bila ranting-ranting ditanam di tanah basah ia akan tumbuh menghijau dan berdaun lebar terus ha, mana mana pokok kayu kalau kita kalau kita potong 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 kemudian kita tak dalam tanah kemudian keluar terus keluar sejak dia keluar hijau dan berdaun lebat ia akan diminta suatu tanda dan ia memberi isyarat kepada burung di langit sehingga jatuh di tangannya ha, lalu orang kata betul ke kamu ni Imam Hadi dia pun tunjuk kat langit, burung tu datang jatuh. Jatuh dia pun pegang burung. Tanda yang menunjukkan dia ni Imam Mahdi. Semua kejadian tersebut tidak bertolak belakang dengan akal manusia. Nak fikir dengan akal ni tak tak mungkin untuk kita nak fikir. Tanda-tanda kemunculan Imam Mahdi. Tanda-tanda kemunculan. Sungai Furat. Sungai Furat akan tersedut dan di situ akan terlihat gunung emas. Dan di antara tanda yang munculnya Imam Mahdi, Sungai Furat tu mula surut, ya. Kemudian tengok-tengok ada gunung. Gunung emas dalam sungai Furat. Di Iraq itu sendiri. Gerhana bulan pada awal malam bulan Ramadan. Nak masuk bulan Ramadan ni tiba-tiba berlaku gerhana pada gerhana bulan pada awal bulan Ramadan dan gerhana matahari pada malam pertengahannya. Dua kejadian ini belum pernah terjadi sejak penciptaan bumi dan juga langit. Ha, ingat ya. Bila bila berlaku dua gerhana, satu gerhana bulan, satu lagi gerhana matahari dalam dalam bulan Ramadan, di awal bulan Ramadan dan di pertengahan bulan Ramadan. Tiba-tiba berlaku gerhana ni menunjukkan bagaimana nak datangnya Imam Mahdi, kemunculan tanduk Duz Zus, Zussinin, keluar tanduk Lusinin. Kemudian terbitnya binatang berekor yang bersinar. Tanda-tanda Binatang ada ekor, bersinar pula. Ekor dia tersebut. Orang pun pakak sibuk hantar dalam TikTok. Tunjuk dalam TikTok. Oh, banyaklah binatang-binatang macam ni. Api besar mula menyala daripada arah timur. Selama tiga ataupun tujuh malam. Ah, ha. Sampai peringkat demikian. Mula api besar mula menyala. Daripada sebelah timur. Daripada tempat, daripada sebelah sujuk ni. Selama tiga hari ataupun tujuh malam. Selama tiga ataupun tujuh malam. Langit mula menjadi gelap. Langit ni mula jadi gelap, mendung. gelap. Warna merah menyebar di langit. Tetapi merahnya tidak seperti merah ufuk biasa. Haa, ini tanda-tanda nak berlakunya. Yang disebut dengan hari. Hari kemunculan Imam Mahdi. Seluruh penduduk bumi. Dan yang ke-8. Seluruh penduduk bumi dipanggil. Dan setiap yang miliki bahasa. Mendengarnya sesuai dengan bahasa masing-masing. Bila, bila kedengaran suara... Seluruh penduduk bumi ni kedengaran Tapi masing-masing semua faham Suara tersebut Waktu kemunculannya Ibn Qasir dalam kitab Al-Fitan uh, Wal-Mal'ahim wal, al, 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 al Mengatakan Saya mengira bahawa kemunculan Al-Mahdi terjadi Ketika Nabi Isa bin Maryam AS turun ke bumi bila, bila kita cam Berlakunya saat itu Bila Nabi Isa AS turun ke bumi Kelu, keluarlah Nabi Imam Al Mahdi ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, Isa bin Maryam sallallahu alaihi wasallam, Isa bin Maryam alaihi salam turun, maka pemimpin mereka Al Mahdi berkata, "Kemarilah, jadilah imam solat kami." Bila turun Nabi Isa alaihi salam, Imam Mahdi panggil. Panggil Nabi Isa, "Mari menjadi imam ni solat ni." Jadi imam solat. Nabi Isa menjawab, "Tidak." Nabi Isa kata, "Tidak." Sesungguhnya sebahagian kalian adalah pemimpin bagi sebahagian yang lain sebagai penghormatan daripada Allah kepada umat ini. Allahu Akbar. Nabi Isa AS sebut, kalian akan menjadi imam dibandingkan dengan aku. Kerana ini satu penghormatan. Menunjukkan bagaimana nak berlakunya kiamat. Hadis yang diriwayatkan Al Harith bin Abu Usamah radhiyallahu anhu menunjukkan dan isyaratkan hal ini kan Isa bin Maryam alaihi salam mengatakan bahawa pemimpin mereka adalah Al-Mahdi dan hadis ini juga menunjukkan menunjukkan demikian wallahu alam bahawa ia muncul ketika Nabi ketika Isa bin Maryam Alaihissalam turun demikian juga berapa riwayat muslim dan riwayat-riwayat lainnya inilah yang paling benar-benar dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala semua ini menunjukkan bahawa waktu keluarnya bertepatan dengan rangkaian peristiwa tanda-tanda besar sedangkan sedang waktu terjadinya terjadinya kiamat pada masa al-mahdi sangat dekat sekali dan tinggal beberapa ketika saja lagi menunjukkan tanda-tanda besar kiamat untuk sampai pada saat berlakunya hari penutupan pada alam ini. Tuan-tuan, ini di antara gambaran awal dalam perbincangan kita tentang Imam Mahdi ini. Insya-Allah kita akan teruskan perbincangan Imam Mahdi ini sampailah kita boleh faham terhadap tajuk ini insya-Allah. Sampailah kita memahami bagaimana Imam Mahdi ini datang Dan membantu di kalangan kita Untuk kita kembali kedudukan Sebagai orang yang mulia di atas muka bumi ini Sehinggalah Allah nak tutup alam ini sendiri InsyaAllah kita akan sambung pada perbincangan sedikit lagi uh, Pada siri-siri kuliah kita pada saat ini Tanda-tanda akhir zaman InsyaAllah tuan-tuan boleh dengar balik siri-siri sebelum daripada ini Saya dah sebut tanda nak berlakunya kiamat Tanda nak berlakunya kiamat Sampailah di waktu mana kita sampai tajuk Imam Mahdi ini. Sampai 13 tajuk nanti insyaAllah. Kita akan cerita tentang ini. Nak berlakunya kiamat. Dan suasana hari kiamat yang akan berlaku. Dan bagaimana keadaan kiamat yang telah kita yang akan kita lalui pada diri kita ini. Terima kasih di atas kesempatan yang baik ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi dalam perbicaraan tentang kelahiran Imam Mahdi dan beberapa uh, yang menunjukkan sejarah hidup Imam Mahdi ini sendiri. إن شاء الله شتاء بقي من نكاد أقول كل هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين